Sekiranya anda terlupa kata lalai akaun app EcoShop, anda boleh menukar ke kata lalai baru atau reset password melalui aplikasi EcoShop di telefon masing-masing. Pertama sekali, selepas anda buka aplikasi EcoShop, pada laman utama ini, tekan pada Login Register. Seterusnya, tekan Continue with phone number. Kemudian, isikan saja nombor telefon yang berdaftar dengan akaun EcoShop anda pada ruangan yang disediakan. Jika sudah selesai, tekan Next. Selepas itu, tekan Forgot Password untuk mula menukar ke kata laluan baru. Pada bahagian ini, anda perlu isikan kata laluan baru pada ruangan yang disediakan. Pastikan kata laluan baru anda memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh EcoShop. Sekiranya sudah selesai, tekan Next. Kemudian, isikan saja nombor OTP yang diterima pada ruangan yang disediakan. Jika sudah selesai, tekan Verify untuk pengesahan. Akhir sekali, ia akan paparkan status penukaran kata laluan baru ini. Selepas ini, anda boleh log masuk ke aplikasi EcoShop menggunakan kata laluan baru ini. Jadi, setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa subscribe atau follow Ali Gadget untuk pelbagai lagi info terkini dan tutorial. Cheerio!